kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salawat dan salam ke atas junjungan Nabi Muhammad SAW, ke atas keluarga baginda dan para sahabatnya. Terima kasih saudara-saudari pengacara majlis yang saya hormati, barisan hakim yang arif lagi bijaksana, penjaga masa yang setia dengan jam randiknya, para guru-guru, rakan-rakan seperjuangan, seterusnya hadirin hadirat sekalian. Puasa memupuk sifat sabar. Begitulah tajuk pidato yang akan saya sampaikan hari ini. Puasa dari segi istilah bermaksud menahan diri daripada makan dan minum dan perkara-perkara yang boleh membatalkan puasa, mulai terbit fajar hingga terbenam matahari berserta niat. Secara rangkumannya, puasa merupakan salah satu di antara rukun Islam yang ketiga. Sebagaimana firman Allah di dalam surah Al-Baqarah ayat 183 yang berbunyi, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumushiyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Yang membawa maksud, wahai orang-orang yang beriman, diwajibkan ke atas kamu berpuasa sebagaimana diwajibkan ke atas orang yang terdahulu daripada kamu, supaya kamu bertakwa. Saudara-saudari yang dikasihi sekalian, Islam mewajibkan puasa ke atas umatnya kerana ia mempunyai banyak kelebihan dan faedah. Sebagaimana orang yang berpuasa dapat melatih diri agar menjadi orang yang bersabar dalam menghadapi cabaran dan godaan. Definisi sabar dari segi bahasa ialah menahan atau mengekang. Menurut syariat Islam pula bermaksud tabah menghadapi sesuatu keadaan yang tidak disenangi oleh manusia, serta rela menyerah diri kepada Allah dan tidak pernah mengenal erti putus asa. Ini ada disebut di dalam surah Al-Kahfi ayat 28 yang membawa maksud, dan tahanlah dirimu bersama orang-orang yang menyeru Rabb-Nya di pagi hari dan di senja hari dengan mengharap keridhaannya, dan janganlah kedua matamu berpaling dari mereka. Dalam firman Allah ada menyebut bahawa ganjaran atau balasan bagi orang yang berada pada tahap kemuncak kesabaran dalam semua aspek kehidupan ialah masuk ke syurga tanpa dihisab. Jika ia tidak mencapai pada kemuncak kesabaran tetapi berada dalam lingkungan memiliki kesabaran, ia masih berpeluang mendapat pahala yang tidak terbatas. Hadirin hadirat sekalian, puasa merupakan sekolah yang terbesar untuk mendidik budi pekerti mukmin melalui latihan khusus untuk memiliki sifat-sifat terpuji, yang mana salah satu darinya adalah memupuk sifat sabar. Sebagai contoh, puasa adalah menahan lapar, dahaga, tidak marah, tidak mengumpat dan sebagainya. Inilah yang dipanggil sebagai latihan sabar, di mana sikap sabar dan puasa saling berkaitan antara satu sama lain dengan bertujuan puasa adalah untuk melatih kesabaran, dan melalui kesabaran akan terhasilnya sifat ketakwaan. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah sekalian, melalui hadis riwayat At-Tirmizi yang bermaksud puasa itu setengah sabar, Islam mengajarkan bahawa sabar ada pada 3 hal. Yang pertama, dalam ketaatan. Ini bermakna seorang mukmin harus sabar dalam menjalankan perintah Allah meskipun perintah itu berat dan dibenci oleh nafsunya. Seorang mukmin harus tetap taat pada hal yang telah diwajibkan baginya meskipun banyak hal yang menghalanginya. Yang kedua, sabar dalam meninggalkan larangannya. Kadang-kadang terdapat manusia yang sabar dalam menjalankan ketaatan kepada Allah tetapi tidak sabar dalam meninggalkan larangannya. Sebagai contoh, solat dilaksanakan tetapi tetap bermain judi, puasa dilaksanakan tetapi tetap mencuri, serta contoh yang biasa berlaku di kalangan umat Islam di mana pada bulan puasa mereka tetap berpuasa tetapi solat ditinggalkan, zina dilakukan.
Kesabaran sebenarnya harus diaplikasikan dalam meninggalkan kemaksiatan, terutamanya kemaksiatan emosi seperti perasaan marah. Orang yang kuat bukanlah mereka yang boleh mengalahkan lawannya, tetapi adalah mereka yang mampu menguasai diri sewaktu marah. Ini menunjukkan betapa kuatnya kaitan di antara puasa dan sabar. Yang ketiga adalah sabar dalam menghadapi musibah. Perkara inilah yang sering terjadi dan sering kita menasihati kepada yang lain, yaitu apabila seseorang mendapat kesulitan, lalu ia berusaha untuk mencari jalan penyelesaiannya, kemudian bertakwalah kepada Allah. Inilah jenis kesabaran yang dituntut oleh Islam, yang mana ia menyerahkan semuanya kepada Allah. Hadirin hadirat sekalian, biar apapun aspek kesabaran yang perlu dihadapi, sesungguhnya Allah telah menyediakan latihan intensif sepanjang menjalani puasa tersebut. Semoga kamu bertakwa yang Allah harapkan melalui puasa itu, termasuklah yang utamanya yaitu mendapat sifat sabar. Oleh itu, latihan bersabar hendaklah diperolehi melalui benar-benar menghayati disiplin puasa lahir dan batin. Secara keseluruhannya, dalam tempoh menjalani puasa itu, umat Islam perlu sabar dalam mentaati perintah Allah, perlu sabar dalam meninggalkan larangan, perlu bersabar dalam kemewahan yang dimiliki, dan perlu bersabar dalam meninggalkan segala kejahatan anggota lahir dan juga anggota hati. Dalam konteks meninggalkan kejahatan, Rasulullah SAW telah mengajarkan sekecil-kecil perkara juga wajar dielak. Sebagai contoh, apabila seseorang mencetuskan pertengkaran, katakanlah kepada orang tersebut bahawa sesungguhnya aku sedang berpuasa. Akhir kalam, segala yang baik datang daripada Allah. Segala kesalahan dan kekurangan itu datang dari diri saya sendiri. Saya akhiri kalam dengan ucapan